warahmatullahi taala wabarakatuh. Pada hari ini saya Saadi Ismail ingin berkongsi pengalaman saya dan kenangan saya semasa bekerja di utusan bersama dengan seorang komposer yang terkenal iaitu Mama Jui. Ya, sewaktu itu saya memegang jawatan sebagai pereka grafik di majalah Mangga, majalah Mangga, iaitu pada tahun lebih kurang tahun 2000. Sebab saya masuk utusan tahun 1997. Sebelum tu saya pernah kerja di Harakah, iaitu memegang jawatan grafik designer di bahagian grafik Harakah, dan pernah juga membuat grafik majalah Muslimah. Kemudian saya diperkenalkan oleh kawan saya untuk mengisi jawatan di Utusan Malaysia, iaitu pada waktu itu pada tahun 1996, umur saya 21 tahun, saya dibawa ke Utusan oleh kawan saya, iaitu Mak Noh Bujang nama dia. Dia bekerja utusan dan dia mengajak saya untuk bersama-sama kerja di utusan. Jadi saya pun mohon untuk bekerja di utusan dan diterima. Saya ingat lagi saya diinterview oleh pegawai utusan pada waktu itu, dan saya dimasukkan ke grafik hiburan, surat khabar utusan, iaitu di bahagian berita hiburan. Saya memegang grafik utusan bahagian hiburan lebih kurang dalam 2 tahun. Kemudian saya dipindahkan ke bahagian majalah, iaitu saya memegang bahagian majalah wanita. Sebelum tu saya di utusan paper, iaitu di Syamlin Perkasa. Kemudian saya dia bukan di Syamlin Perkasa, di Jalan Chan Sok Lin, kemudian baru saya dihantar ke Syamlin Perkasa, iaitu bahagian majalah. Saya memegang grafik bahagian majalah wanita, kemudian baru saya dipindahkan ke Mastika Al-Islam. Kadang-kadang saya buat high for you. Yang akhir sekali saya buat majalah Mangga bersama dengan Mama Jui, samalah dengan wartawan-wartawan lain seperti Hus, Zihar Kasbi, Nizam Abdullah dan lain-lain. Waktu tu saya dan Zaharuddin saja yang menjadi pereka grafik sebelum saya bersama dengan Rizal Bujang. Saya memegang sampailah ke tahun 2003. Saya berhenti daripada utusan tahun 2003 dan saya balik ke kampung. Itu ialah pengalaman saya di utusan, di mana saya pernah berjumpa dengan Baru Norma Hakim, berborak dengan Norma Hakim, dengan Azwan Ali. Jadi itu je lah perkongsian saya berkenaan dengan pengalaman saya pernah bekerja di Utusan Melayu bahagian grafik. Okay. Semoga bermanfaat pada saya, pada anda yang mendengar. Okay, Assalamualaikum.